Pernah tak alami batuk dalam tempoh yang lama malah berbulan-bulan. Memang menyeksakan. Ada yang makin menjadi-jadi pada waktu malam hingga nak tidur pun sukar. Walaupun dah coba pelbagai obat tak juga sembuh dan tak juga lega. Kalau itu yang sedang Anda alami mungkin boleh coba perkongsian dari Azliza Talib ini. Dia berkongsi satu usaha untuk meredakan batuk dalam tempoh 1 hari saja. Ajaib kan? Hanya ada 2 bahan utama yang digunakan, yaitu madu yang memang diketahui berkesan dalam merawat masalah batuk. Tip mudah hilangkan batuk dalam 1 hari sahaja dengan bawang putih dan madu. Bahan-bahan: 3-4 ulas bawang putih, dikupas dan dicincang halus 1 cawan madu. Cara pengambilan: selepas 3 jam, dimakan 1 sudu teh setiap 1 jam. Manfaat bawang putih untuk batuk: bawang putih mempunyai kandungan bersifat antibakteria, antibiotik dan antivirus untuk menghilangkan pelbagai jenis batuk. Bawang putih membantu mengeluarkan bakteria, melegakan saluran nafas dan mengeluarkan kahak yang terkumpul di saluran nafas dan paru-paru.